Salam keluarga Malaysia. Kuala Lumpur, 20 Januari, Ahli Parlimen Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan hari ini membangkitkan persoalan mengenai kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang antara lain berkaitan langkah-langkah kerajaan bagi membantu pencarum terjejas pasca musibah. Menurut beliau, jawapan yang tuntas diperlukan daripada Kementerian Kewangan dalam membantu pencarum yang terjejas dalam musibah banjir dan kesan COVID-19. Sebutkan langkah-langkah kerajaan untuk membantu pencarum yang kini simpanan KWSP kurang RM10,000 dari sudut peningkatan pendapatan secara jangka masa sederhana dan panjang, lebih-lebih lagi mereka ini ditimpa banjir. Bagaimana dengan 6.83 juta pencarum miliki lebih RM10,000, malahan ratusan ribu mengharapkan pengeluaran one-off akibat tekanan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan COVID-19. Katanya dalam persidangan khas pengurusan bantuan banjir penggal keempat Parlimen ke-14 di Dewan Rakyat hari ini. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.